Apa juga keputusan Zira, ayah tetap sokong. Kau tak fikir ke yang dia dapat untung atas angin? Aku rasa macam kau nak cantas je terus. Tolong jangan ganggu lagi boleh tak? Yuk, balik. Eh, apa main tarik-tarik ni? Sakitlah. Kau perasan tak? Dah beberapa kali aku tengok suspek naik teksi yang sama. Kita follow teksi tu. Boleh tuan. Kalau awak tak nak kerja kat sini, saya boleh berhentikan awak tau. Awak jangan nak buat ikut sesuka hati awak je. Faham tak?